kepada kanak-kanak autism yang dibunuh pada 6 Disember lalu, Zain Ryan Abdul Matin, iaitu Ismanira Abdul Manaf, meruntun hati warga maya apabila memuat naik gambar suntingan dengan arwah anak syurganya itu di Instagram. Menerusi hantaran tersebut, Ismanira menitikkan ucapan tahniah buat arwah anak syurganya itu yang sepatutnya menyambut hari graduasi di sekolahnya SK Damansara Damai 2 Petaling Jaya pada Khamis. Ibu berusia 29 tahun itu turut menitipkan ucapan terima kasih buat sekolah berkenaan yang menjemputnya bagi menghadiri majlis graduasi yang diadakan. Persiapan.